hasil-hasil hamba. Mungkin gangguan begitu, kayak itulah gak ada rezeki. Tak apalah adik, benda nak jadi dah. Kau pun bukan dah sengaja mungkin mainan benda tu kot. Tak apalah, benda nak jadi bukan rezeki. Tak apa. Okay? Yeah. Tak apa, tak apa. Sorry, tak apa, tak apa. Mas, sorry, mas. Eh, tak apa, tak apa bang. Benda tu kot ganggu, tak apalah. Aku tadi bila time pintu, benda tu gelak. Ha. Gelak. Tu, saya pun benda-benda. Orang hajar benda-benda ni. Dekat tu mana? Ada datang dah? Tak ada? Ha? Tak ada. Lambat. Tak, dia sampai. Ha? Ngam-ngam masa abang tutup kunci. Oh. Allahu Akbar. Yang tu boleh dia polis saja. Kereta kau macam ni Syah? Teruk? Ha? Jalan sikit. Ada kemik tak tadi tu kereta? Ada. Ha? Mana yang Camry tu? Camry tak tu. Oh, kau punya kereta kemik? Ha? Camry tak kemik. Dia kereta kau? Salah. Ada kemik. Salah. Kemik. Nanti kau datang. Ya, nanti abang pergi cat sekali kereta kau. Kau datang pergi ni. Tak apa, tak apa. Pergi ni. Besok lah kalau kau free. Besok ke Lusa ke. Ada tempat cat abang tahu dekat Padang Jawa. Dia cat kita kau sekali Syah. Tahu nanti kau ni. Lusa lah. Eh tak apa, tak apa, tak apa. Nanti kita pergi Lusa. Sebab aku rasa aku pula bersalah geng, sebab aku yang ajak dorang. Nanti Besok pagi pergi hantar. Kejap je tu kalau dia buat. Okay. Tak apa, hantar sekali. Tu pun nak hantar sekali tu cat tu. Tak boleh tu, nak kena cat baru. Sebab tu cat baru. Game ni tu cat baru. Tak apalah geng, ini dugaan. Kalau kita tak terima apa Allah kadar dan kadar geng, inilah dinamakan setiap kejadian ada hikmah dia. Tak apalah geng, bukan rezeki kan. Mungkin gangguan benda tu, sebab aku rasa memang gangguan benda tu. Benda tu ganggu kau kan. Ha? Walkie-talkie bercakap. Ha? Walkie-talkie bercakap. Saya nak tutup. Ha, dia kata walkie-talkie tu. Dia kata walkie-talkie bercakap. Dia kata walkie-talkie tu berbunyi. Apa bagian depan ya kereta tu? Kau punya, Syah? Tepi. Ha? Tepi? Tepi tu belakang sampai kemik? Tak kemik. Dia tergarik lah. Tergarik. Nur Love, thank you Nur Love. Masih eh. Oh, ada rezeki lain kot nanti insyaAllah. Benda tu kacau sebab aku tadi nak turun tu aku dah bagi tahu hati-hati, sebab aku kata dia punya tayar tu tayar tipis, aku kata hati-hati, mungkin benda tu kot ganggu. Thank you, Dek Yin. Banyak benda. Macam mana, geng? Apa pendapat korang dengan tempat ni, geng? Macam mana apa pendapat korang dengan tempat ni? Kau-kau weh tempat ni, geng. Sampai aksiden. Aksiden tu pun aku rasa benda tu yang ganggu, geng. Memang benda tu lah ganggu. Dia nak kita bergaduh semua. Dia nak kita marah. Dia nak kita ni. Benda tu lah. Best lah main benda ni. Kunci ada kat dalam tapi boleh on. Tahu ke boleh tu?
Memang tercicir tadi. Tadi abang letak dekat poket ni. Ah, dekat poket tu kan berlari-lari kat situ. Tercicir kat situ. Macam mana boleh? Dia ni main kereta ke? Pelik weh. Sebab tu benda ni lepas azan tadi baru guard tu turun. Memang lepas azan guard tu baru guard tu turun. Ya. Tak tahu, meremang betul lah ni. Aduh, hai. Kita kena rasuk. Dahsyat, tak apa. Nanti kita pergi buat. Tak apa. DS function, thank you.